yang Dipertua, Tuan Tan Sri yang Dipertua, saya memohon izin untuk menyampaikan ucapan junjung kasih ke bawah duli yang maha mulia tuanku sultan di atas titah ucapan pembukaan peresmian persidangan kali ke-13 tempoh hari dan turut mengambil bahagian dalam perbahasan ini. Oi, oh, ya, minta maaf. Agung. Tuan yang dipertua, sebagai anak jati Negeri Kedah saya ingin membawa dua masalah kedah dalam perbahasan kali ini yang bersangkut pak dengan kerajaan persekutuan. Bab pertama ialah tentang pembayaran uh, persekutuan sepuluh ribu kepada kerajaan Kedah untuk serahan Pulau Pinang. Negeri Kedah adalah sebuah negeri yang terlama di Malaysia yang wujud lebih seribu tahun yang lalu ha, dengan sembilan campur dua puluh tujuh lapis susur galur keturunan tuanku yang tidak ada putus-putus Empire Kedah telah merentang dalam kawasan yang luas sehingga ke selatan Thailand di utara dan sebahagian sampai ke selata, uh, utara Perak Kehadiran Francis Light pada tahun 1786 telah merubah lanskap penguasaan kerajaan Kedah ke atas Pulau Pinang dan perjanjian dengan syarikat Hindi Timur pada tahun 1786 telah memberikan Francis Light untuk membayar sebanyak 10000 ringgit kepada kerajaan di Kedah sebagai balasan pampasan mengambil Pulau Pinang setiap tahun. Isu yang saya ingin bawa di sini ialah bermula pada tahun 1957 kuasa untuk membayar 10000 ringgit kepada kerajaan di Kedah telah berpindah tangan kepada kerajaan Persekutuan dan sehingga kini ah uh, 10000 ringgit itu dimasukkan ke dalam bajet negeri Kedah tiap-tiap tahun. Saya bersama uh, negeri Kedah selama 9 tahun. Tiap-tiap tahun saya tengok ada di dalam bajet. Saya nak bangkitkan perkara ini ialah kerana 10000 pada 227 tahun yang lalu iaitu pada tahun 1786 bukanlah bernilai sama dengan 10000 pada tahun ini. Kalau kita mengambil um formula future value of money kita mengambil 10000 sebagai nilai pada masa itu dengan 3.7% interest pada 227 tahun maka nilai itu adalah sebanyak 38 juta ringgit daripada 10000 kepada 38 juta ringgit adakah patut sekiranya keadaan ini berterusan Kerajaan Persekutuan membayar RM10,000 lagi kepada Kerajaan Kedah. Dalam masa 200 tahun akan datang, nilai RM10,000 itu akan hanya menjadi RM5.30. Ha? Berbanding dengan masyarakat di Kedah yang mempunyai seramai 2 juta manusia dan sudah tentulah jumlah 38 juta ini akan hanya uh, dapat dalam RM19. Uh, Minta laluan. Per, laluan per, yang uh, uh bau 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 saya ni bau ni Uh, dah, dah kejap. Kejap. saya bau juga. <laughs> saya bau juga. ya. Kejap lagi. <laughs> Di hujungnya saya bagi. Insya-Allah. Ha? Huh? Ni Walaupun janji ni sekadar uh, suka uh, walaupun keadaan ini nampaknya macam sedikit lucu tetapi saya rasa ianya merupakan satu imbuhan besar kepada kerajaan Kedah kalau kerajaan sekutuan menggunakan formula yang sebegini itu. Tuan yang dipertua, yang kedua, saya ingin menyentuh tentang isu bayaran air Pulau Pinang ya, Kedah. Muhammad, sebelum masuk isu lain bagi yang saya nak tanya yang isu pertama tadi. Dah ada sekali lagi di hujung di hujung saya bagi insya-Allah. Hujung bagi. Ha, ya? hujung, hujung. ha. Tidak, hujung. tidak ya, tak oh. main. Ya? Saya orang mula orang, orang, orang apa orang baru kan bagi-bagi macam uh, yang dipertua kata tadi uh, untuk uh, ucapan ulung ni jangan kacau kan. Uh, lepas ni insya-Allah. Hmm. Ha. Tuan, tuan yang dipertua isu yang kedua ialah isu bahan air Pulau Pinang kepada kerajaan Kedah. Pulau Pinang tidak mempunyai sungai besar dan mengharapkan bekalan air daripada Sungai Muda yang merentangi lebih kurang 178 km dari tengah-tengah hutan simpanan Kedah ke hujung di uh, hilir sungai. Apabila air ini sampai di hujung uh, menghampiri Selat Melaka, air ini dipam atau di Gombak untuk diproses oleh Pulau Pinang bagi membekal 80% dari keperluan air harian mereka. Ha? Air ini pula diproses dan dijual kepada pelanggan-pelanggan yang terdiri daripada pelanggan domestik, pelanggan komersial, pelanggan industri dan juga pelanggan perkapalan. Bahawa ini kita terdengar perbalahan antara kedua kerajaan negeri tentang hal pembayaran air. Kerajaan Kedah mengatakan oleh kerana air mengalir dari Kedah dan Kedah terpaksa mengorbankan peluang untuk memotong balak di kawasan tadahan dan membina empangan muda. Maka sewajarnya lah Pulau Pinang perlu membayar harga air mentah kepada kerajaan negeri Kedah. Jualan air mentah ini bukan saja kita lihat seperti di Singapura membeli air mentah dari Johor. Malah dengan struktur perubahan pembekalan air negeri-negeri di seluruh negara kita. Termasuk syarikat air Kedah sendiri kena membayar air mentah kepada kerajaan Kedah. Walaupun air ini diambil di dalam negeri Kedah. Walaupun kerajaan Pulau Pinang mengatakan ia mengepam air dari sungai dalam jajahannya seperti negara-negara lain. Tetapi yang perlu kita lihat ialah pengorbanan Kedah yang perlu diberi pampasan atas penjagaan dan pemeliharaan hutan di kawasan tadahan air Kedah. Di samping kos untuk menjaga kebersihan sungai, air yang mengalir bersih dan keadaan baik, ini semua menggunakan kos dan sudah pasti penerima air di hujung sungai patut bersama-sama menanggung kos-kos ini. Nilai peluang ekonomi yang terlepas dari hutan simpanan ini perlu diambil kira dalam bentuk ekonomi dan pampasan setara patut dibayar. Di samping itu kerajaan Kedah juga mampu untuk melencongkan air ini ke sungai petani. Ha? Bagi kepulauan bekalan air mentah dan maksud tanaman padi dan pertanian. Dan sudah tentunya kalau kerajaan Kedah melakukan perkara ini, maka Pulau Pinang akan kekir kekeringan air pada masa harapan. Perlu kita ingat, Pulau Pinang mengepam air Kedah dengan pembayaran sifar. Tetapi pada masa yang sama, mereka menjual air tersebut kepada pelanggan komersial Seperti kilang-kilang gergasi, Intel, Comet ha, dan sebagainya 400 kilang berada di Pulau Pinang yang besar-besar belaka Dan kapal-kapal dagang yang bertarif tinggi Kita tidak pertikaikan bab air untuk dijual ataupun digunakan oleh rakyat biasa Kerana rakyat Pulau Pinang berhak minum air Tetapi kita mempertikaikan perbuatan mengambil untung yang besar dengan menjual air pada kilang-kilang dan kapal dan tentu sepatutnya sebahagian daripada kundungan itu patut dikongsi bersama dengan negeri yang menjaga sumber air <tuk> itu. Ya. Boleh bagi bagi laluan. ah, laluan. Laluan. Uh, saya kalau, akan bagi di hujung insyaallah. Kalau, kalau kalau, Contoh, macam tu bila tu nak bayar kepada Pulau Pinang. Tak kepada Pulau Pinang. Ya berapa? Ya berapa? Ya Ni ni my floor. Saya tak bagi laluan. Tak, tidak, tidak, Ikut nunang. Hmm. Contohnya eh, yang ni, betul. Langkawi, domestic langkawi. Uh, consumer 0.22. Langkawi sama-sama Kedah ni. Eh, ada, ada, jizat, ada, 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 dua, dua, Dah, saya, saya, saya nak, kata, nak, sokong ni? Dah, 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 nak sokong? Ha? Saya sokongan yang yang bahaya ni. saya pun nak sokong. Yang nak sokong. Saya nak sokong. Saya, saya nak sokong. Saya nak sokong. Dah? Dah, saya nak sokong supaya perlis pun kena bayar juga. Bekas pun tak boleh kata mana boleh bayar perlis. Ayah Allah tak kalah punya orang Tak apa. Dia tak boleh bayar. Dari segi hukum dia kena bayar. InsyaAllah domestic consumer contohnya 0.22 per 1000 liter ha di 0.22 sen per 1000 liter dibayar dibayar oleh pelanggan consumer tetapi mereka menjual kepada kapal-kapal dengan harga RM2.54 per 1000 liter Bermaksud 2.54 bagi 0.2 kali dengan 100. Makna kata dia ada 1,154% lebih mahal daripada harga yang dijual daripada konsumer biasa dalam dengan penggunaan air yang sama. Oleh itu yang dipertua, ini memberi arti bahawa Pulau Pinang membuat keuntungan besar dari sumber air yang nilainya kosong daripada kedak makna kata keuntungan infinity dan pasal apa infinity 254 divided by zero dan mendapat yearly revenue sejumlah 245 juta tuan yang ketua oleh itu urusan yang mulia ini tak ada tak bagi pulau pinang jawab tak siap yang ni kita kita minta kerajaan pusat bukan masuk campak, tapi bukan ke state oleh itu di dewan yang mulia ini, saya sebagai anak jati Kedah macam dengan abang kita kan. Panggil abang <laughs> ke dia? Kerajaan Persekutuan. dapat abang mengambil inisiatif Adi. untuk Adi campur tangan dalam pertikaian iya. ini dan memberi inisiatif yang terbaik win-win situation pada kedua-dua kerajaan. <laughs> Tuan Yang di-Pertua, saya nak masuk sikitlah tentang uh, Uh, isu yang dibawa oleh pembangkang saya nak minta uh, maaf kepada pandan pandan uh, saya tak kenal dia dia tak kenal saya, tapi dewan ni baru tunjuk muka, tapi saya kenal dia dalam youtube, ha. penurunan harga minyak tuan yang lebih saya ingin mengentuh tentang janji pembangkang dalam manifesto mereka sekiranya berjaya mengambil alih putera jaya, mereka akan mengurangkan harga minyak cadangan pandan dalam YouTube untuk menurun harga minyak daripada rm 90 sen kepada rm 50 sen sebaik saja PR mengambil alih Putrajaya. Pandan memaklumkan setiap 10 sen turun harga kita perlu ada 1.7 bilion setahun untuk cover 10 sen. Mana kata kalau kita nak turunkan daripada RM1.90 RON95 kepada RM50 sen sekarang ni kita melukakan 40 sen penurunan dengan kehilangan kewangan kepada kerajaan sebanyak 6.8 bilion setahun. Pandan juga menyarankan wang 6.6 bilion ini dapat diambil daripada subsidi Petronas Penjelahan kepada IPP sebanyak 8 bilion. Ah uh, yang ni pada pandan punya video saya okeylah. Hmm. Uh, ah tak Tuan dan Pertua saya nak ucap terima kasih sahaja kepada Langkawi Tolong sambung ucapan saya dalam Dewan Sebab masa saya tak cukup tadi Boleh sambung lagi daripada video okay. Terima kasih uh, Saya setuju pengiraan pandan Mau menurunkan harga 40 sen Dengan kos 6.8 bilion Tetapi pandan Saya tidak setuju dengan cara yang pandan Untuk mengubah subsidi Petronas Dari diberi kepada IPP Kepada dipindahkan kepada penurunan kos minyak ini atas sebab Sabtu di bawah. Di dalam perjanjian IPP dengan TNB ada clause fuel cost pass through di mana sekiranya harga gas melebihi 13.70 sen MMBTU ha? maka lebihan itu akan dipindahkan kepada TNB untuk membayarnya. Mana kata ha ada satu penjelasan uh, satu langkawi. clause. Sabar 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 saya bagi bagi saya habiskan dan nanti ha, saya, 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 saya jawab noh. Okey, ha. okay, pasal pandangnya video kita lawan ya. Ha. Uh, pandan kata kalau kita nak dapat duit 8 bilion daripada subsidi Petronas ini kita jangan bagi kepada IPP ha apabila tidak bagi kepada IPP 8 bilion ini IPP terpaksa mencari uh, 8 bilion balik daripada untuk cover cost mereka kerana ada situ pass through uh, fuel cost pass through agreement IPP dengan TNB maka kos ini akan dipas kepada TNB TNB pula tidak mampu untuk menahan 8 bilion setahun kerana keuntungan TMB hanyalah 2 bilion. Ha, 6 bilion lagi akan menyebabkan TMB bankrap. Jadi oleh kerana itu TMB tidak ada pilihan. Mereka terpaksa pass through to the consumer. Consumer pula berapa ramai ada? Saya lihat uh, TMB ada 8.3 juta pelanggan. Katakanlah 8 Boleh juta. 8 bilion bahagi dengan 8 juta maknanya peningkatan tarif kepada pelanggan akan melonjak RM1000. Bermakna dengan cara macam itu, tiap-tiap pelanggan TNB akan terpaksa membayar RM1,000 lagi Jadi hukumnya, hukumnya, ha? uh, hukumnya yang betul Makna kata kita tidak mampu untuk menghilangkan uh, subsidi yang diberikan Petronas kepada FPP Kerana itu adalah subsidi untuk mengurangkan tarif, bukan subsidi untuk membayar kepada kroni Boleh penjelasan Langkawi, Penjelasan sekarang no? Ah uh, dan saya saya pi satu lagi satu lagi ada video satu lagi tak, tak ada masalah ni tak ada uh, saya jawab satu, yang TMB satu this juga. my flop ah uh, tadi saya tak kata boleh yalah kita kan <laughs> boleh yang yang uh, TMB TMB ni ah uh. uh, Langkawi ada sebut tentang first uh, apa ni ada tuah tadi tak saya Laman tak bagi, I, lagi. I I, I I continue sorry sungguhlah apa eh yang kedua yang ni pun pandan juga Pandang juga kata harga kereta turun. Tadi pandang tarik perhatian. Dia marah menteri kerana tak mau turun uh, turun uh, uh, harga kereta di atas uh, uh, tag. Okey, kita kita perhatikan apa video pandang kata. Pembangkang berjanji akan turun harga kereta sekiranya menangi Putrajaya secara berperingkat-peringkat. Bagus. Pasal tak mengudung harga kereta. Pandang memaklumkan dalam YouTube harga kereta dikatakan menjadi mahal kerana kerajaan mengenakan cukai sejumlah 76 bilion dikutip setiap tahun. Betul. Cadangan pandan dalam YouTube ialah mengurangkan secara berperingkat 20% setahun cukai kereta itu kerugian sebanyak RM1.5 bilion setahun. Boleh lah penjelasan lah. Ha. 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 Uh, habis ni saat pandan lah. Ha. Uh, uh. Bagi ni saya, saya, saya stop, pandan masuk. Nanti ha. saya buat video baru pasal langkawi nanti. <laughs> <laughs> jangan, jangan. Yang ni pasal apa? Saya bukan bergaduh dengan pandan. Saya hanya nak lawan fakta. Kalau Pandan tembak Langkawi tak patutlah. Nanti saya tembak di Pandan pula. Hmm, Langkawi tadi ha. lembu ya. <laughs> Dalam masa 5 tahun akan menghapuskan cukai kereta. Ini saya ambil semua detail daripada Pandan punya YouTube. Pandan juga mencadangkan agar kehilangan pendapatan akan dapat ditampung dengan lelong terbuka AP yang akan dapat meraih 2 bilion setahun daripada hasil AP. Tuan yang dipertua, sungguhnya pengiraan ini ada sedikit masalah. Kerana pandan hanya memberi pengakuan kepada tahun yang pertama. Ha, lepas itu dia tutup video itu. Dia tidak meneruskan kepada tahun kedua, ketiga, keempat, kelima dan keenam. Jadi pada ya Dewan yang itu tak tengok mulia video ini, penuh tu. Yang dipertua, izinkan saya untuk cerita saya punya data dulu sebab tu pandan. Ha. Tuan yang dipertua, pandan mengambil kira kehilangan berapa negara 1.5 bilion dalam tahun yang pertama tapi pandang kata digantikan dengan AP lelong 2 bilion hanya untuk tahun pertama tetapi pelaksanaan uh, uh, no? 2, 2 minit lagi uh, satu yang pertama tahun pertama betul. Uh, rugi Kerjaan rugi 1.5 bilion <laughs> tapi dapat lelongan AP 2 bilion pada tahun yang kedua turun juga ialah 40% ha uh, cukai yang rugi ialah 3 bilion tetapi pada masa sama kita lelong AP dapat 2 bilion maknanya tahun kedua minus 1 bilion tahun ketiga minus 2.5 bilion tahun keempat minus 4 bilion tahun kelima minus 5.5 bilion dan keenam ke tujuh ke lapan semua minus 5.5 bilion kalau kita mengambil dua kes ini 5 minus 5.5 bilion dengan minus tadi berapa uh, minus RM6.8 uh, bilion maka kerajaan ini tidak akan ada duit sebanyak 12.3 bilion setahun jadi tuan dan betul saya rasa perkara ini tidak berada di Penjelasan boleh tak? Ya, boleh. Tapi tuan-tuan bagi masa sikit boleh? Ha. Langkawi sebut berpuluh-puluh kali nama saya tapi saya nak minta penjelasan satu saja ha. tentang TNB. Sebab Langkawi saya dimaklumkan adalah tablakang TNB. Bila kita bercakap tentang menghapuskan subsidi IPP, bukan kita bermusuh dengan TNB kerana perjanjian yang dimasuki dengan pemegang konsesi menetapkan TNB terpaksa membayar bayaran tetap kepada pemegang-pemegang konsesi ini sampai 1-2 bilion tiap-tiap tahun. Kalau jalan pun kena bayar, kalau tak jalan pun kena bayar. Sebab itulah apabila TNB kena bayar jumlah ini yang besar, TNB tidak ada untung untuk membayar kos bahan api. Sebab itu kita minta, bersetuju atau tidak, Langkawi sebagai ahli uh, asalnya daripada TNB, kalau kita rombak semula perjanjian IPP supaya kita hapuskan bayaran-bayaran tetap macam ini supaya TNB ada duit. Ok, uh, saya tahu hal itu. Tetapi uh, saya rasa yang tu dah uh, termatuk termaktub dalam perjanjian. Dan itu kita serahkan kepada Menteri. Walau berapun, walau Sabar, sabar, sabar. sabar. Alam hormat, alam hormat. Okay. Jangan ganggu, perkara yang titi, sama titi, titi tidak, tidak dimaklumkan oleh video Yang saya kata ni video pandan ha? Sekiranya kita hilangkan Okey, ha? okey bos Angkawi, Uh, saya nak menyentuh pasal IPP tadi Sebenarnya apa yang Pandan sebut tadi Pandan sebut dia satu angle Dia tidak sebut Berapa banyak syarikat yang berhutang 26 bilion ringgit Untuk mengeluarkan pinjaman Untuk mengujudkan 15 IPP Jadi kalau kita tak boleh cerita one side Another side kita tak cerita Tapi sebenarnya dengan adanya IPP Saya bersetuju dengan Pandan Bahawa tarif ini pada mulanya kalau kita ingat mula-mula IPP diwujudkan tarif kita ini begitu tinggi kerana waktu itu kerajaan tidak ada pengalaman untuk mengenakan tarif yang bersesuaian tetapi lama-lama kelamaan apabila kita mencapai satu tahap di mana kita faham soal kepentingan uh, jana kuasa elektrik kepada negara ini maka kita memerlukan apa kita memerlukan satu proses supaya IPP ini dapat Uh, penyampaian uh, power ini dapat dilakukan tidak macam mana di Indonesia. Dia mengambil masa yang begitu lama kerana tidak ada private sector yang nak terlibat untuk supply kuasa tenaga elektrik ini. Sebab tu dalam negara kita, kita tidak ada masalah. Kerana apa? Kerana kita mempunyai supply IPP yang begitu banyak untuk menampung perkembangan ekonomi dalam negara kita. Kita tak boleh cerita macam Indonesia, kita hotel pun nak kena pakai generator. Jadi saya ingat kita kena ingat ini apa dan sebab apa syarikat-syarikat yang terlibat dalam IPP ini, dia mereka juga mempunyai tanggungjawab iaitu untuk menyelesaikan pinjaman-pinjaman mereka yang kita tengok dalam dia punya profit itu sebenarnya adalah paper profit, it's not cash profit. Tapi kalau kita tengok waktu zaman ketua pembangkang meluluskan IPP ini, yeah. yang itu saya nak sebut yeah. tiga kali ganda daripada tiga kali ganda daripada red yang ada dalam barisan nasional sekarang eh okay, pandan uh, saya setuju dah masuk dalam ucapan saya <laughs> tuan yang di saya nak bangkit kasih hujanlah kok hujunglah hujung saya hujung nak sentuh sikit ada sikit je saya cakap di hujung ya, bagi ya, ya, tadi, tadi, ya, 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 ta tadi, tadi. jangan tadi di hujung, -hujung. kan -hujung. ha belum al hujung lagi siapa tahu saya kemarin saya terkejut beberapa hari lepas ketua pembangkang ada menyebut bahawa ha Uh, roti Gardenia telah naik harga sebelum pilihan raya dan selepas pilihan raya Tetapi apabila saya balik tanya kawan-kawan saya Dia kata roti Gardenia tak naik harga Sorry. Saya tanya di dalam Sorry. Saya tanya Sabar sabar Saya tanya di dalam kawan-kawan uh, saya dalam Facebook Dia kata apa tak naik harga juga Lepas tu saya minta uh, kawan saya tolong cari isat uh, Apa dia adakah benar lepas tu kita ada surat daripada Gardenia ha, tiada sebarang kenaikan harga produk Gardenia ha, yang dibuat oleh Gardenia, jadi saya rasa kenyataan daripada ketua bangkang kemungkinan dia tersilap, ataupun uh, ada ada sikit agenda untuk uh, untuk marah kepada Gardenia ni, kemungkinan lah saya tak tahu itu, so tuan yang betul, saya ingin mengambil kesempatan pada hari yang berbahagia ini, di Dewan Yang Mulia ini, untuk menyentuh sikit tentang permasalahan di kawasan saya Ha? Saya di Pulau Langkawi ini alhamdulillah kerajaan bagi sumbangan yang baik untuk menjadikan Pulau Langkawi sebagai pusat pelancongan yang terbaik di rantau ini. Saya mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak teringgal kepada Datuk Seri Najib yang memberi uh, satu bajet yang tinggi untuk menjadikan uh, Langkawi sebagai salah satu daripada 10 pusat pelancongan terbaik di rantau ini. Oleh itu ada beberapa perkara yang perlu kita beri perhatian daripada kementerian dan kerajaan saya banyak sangat menerima aduan dan rungutan bahawa uh, feri pula Langkawi ini uh, servisnya kurang memuaskan yang dipertua kalau yang dipertua ditakdirkan pergi Langkawi kalau naik feri itu pun saya rasa kalau ketika musim cuti agak uh, sedikit uh, tidak berapa baik uh, tak, tidak berapa selesa dengan uh, keadaan feri yang tak uh, tak selesa, kadang-kadang aircon boleh rosak dan jalan juga uh, schedule uh, jadual uh, untuk perjalanan tidak tepat, uh, pembayaran tiket yang mahal dan air. banyak lagi perkara yang bersangkut paut dengan feri ini. Oleh demikian itu saya memohon uh, daripada kementerian agar tolong membuat satu kuasa khas bagi mengatasi masalah perkhidmatan feri ke Pulau Langkawi. Karena kehadiran pelancong daripada 87000 orang pada tahun 1987 kini sudah mencecah 3.1 juta dan akan mencapai ke tahap 5 juta pada tahun 2015 dengan keadaan feri yang demikian itu sudah tentu ia akan melambangkan imej yang tidak baik kepada kasih pelancong ya. Masa yang berumah terima kasih. Oh ah, saya ah, penutup. okey. Ah dah okay. ah, saya saya nak bagi saya bagi ah, sikit lagi yang ah <laughs> Oke okay, oke okay, sila sila sila. Tan <tuk tanggungi> uh, Sri yang dipertua terima kasih uh, sahabat saya yang bawa mak Langkawi ini. Uh, saya tertarik dengan satu fakta sejarah yang dibawa oleh yang bawa mak Langkawi tadi, yaitu mengenai uh, penyerahan Pulau Pinang kepada uh, British satu masa dulu. Kemudiannya di uh, peni diambil alih oleh kerajaan persekutuan atas pajakan, betul, atas pajakan dengan harga RM10,000 setahun zaman British dulu dan sehingga sekarang ini dan saya dipahamkan bahawa pajakan ini diteruskan oleh Kerajaan Persekutuan persoalannya di sini, kalau kita melihat saranan daripada Persatuan Sejarah Negeri Kedah pengurusinya Cikgu Wan Samsudin Muhammad Yusof mengatakan bahawa sepatutnya Pulau Pinang ini dikembalikan kepada Kedah selepas Merdeka Tapi bagi pandangan saya itu mungkin tidak menasabah Kerana Pulau Pinang sudah menjadi satu buah negeri dalam persekutuan Jadi persoalan di sini saya nak tanya Yang Berhormat Langkawi Adakah Yang Berhormat berpandangan wajar Kerajaan Kedah membuat satu tuntutan Kalau tidak berjaya tuntutan biasa itu saman Kerajaan Persekutuan Untuk mendapat pampasan yang sewajarnya kerana perkara ini adalah hak kerajaan Kedah. Kalau di Kelantan, apabila TNB, kerana Langkawi pun bekas TNB, TNB mengambil uh, tanah untuk membuat empangan di Pergau. Mungkin Gua Musang lebih maklum benda ini. TNB membayar 4.9 juta ringgit setahun. Satu kawasan kecil saja untuk buat empangan di Pergau. Takkanlah satu buah Pulau Pinang ini 10 ribu ringgit. Jadi persoalannya adakah Yang Berhormat Lakawi nak cadangkan kepada kajak Kedah sekarang ini saman Kajak Persekutuan dan kalau itu cadangan Yang Berhormat saya pun sokong juga. Terima kasih. Masih Langkawi, Langkawi. Ya. Jangan panjangkan sangat okay. saya yang bermaklumat. Jangan bermaklumat saya dalam serba salah. Hmm. Orang baru sama orang baru saya tegur susah. Ah. Tapi itulah sebab saya selaluan sikit. Ah. Jawab saja Terima itu betul. Kasi, Terima kasih. Terima kasih atas uh, apa kata kebaikan itu. Ah. Uh, saya uh, uh, kalau saya minta maaf, spek tak cukup. Oh, Kota Baru. Uh, saya kalau nak dikatakan dalam banyak perkara kita bertentangan pendapat. Tetapi dalam perkara ini saya seias kata dengan Kota Baru. Dan dan saya mengharapkan supaya Kerajaan Pusat mengambil inisiatif untuk melihat. Kalaupun tidak boleh bagi 38 juta seperti menangkan calculation tadi, mungkin Uh, satu nilai yang sesuai yang difikirkan bukan RM10,000 kerana RM10,000 itu 200 tahun akan datang hanya tinggal RM5.30 sekian terima kasih Terima kasih no. Bismillahirrahmanirrahim uh, Tuan Speaker Tuan Street Speaker <coughs> Saya menyertai rakan-rakan lain dalam merafak sembah berjunjung kasih kepada